intermittent fasting juga boleh bila kita buat puasa, apa yang berlaku juga, dia akan berlaku cell repair, cellular repair, ataupun sel kita akan repair sel kita, sel yang rosak ataupun DNA yang rosak akan di-repair bila kita berpuasa. Jadi bila kita punya sel rosak kenapa? Sebab banyak sangat toksik dalam badan kita, dan DNA dalam sel tu dia boleh dirosakkan oleh bahan toksik yang dipanggil free radical. Dan bila bila DNA kita rosak, apa berlaku? Maka DNA tu, sel tu bukan lagi sel kita. Maknanya sel tu adalah sel lain daripada kita. Sel tu dipanggil sel kanser. Dan everybody ada kanser dalam badannya. You ada kanser, Dr. Jo ada kanser, semua orang ada kanser sel dalam badannya. Sebab badan kita selalu buat sel baru, dan DNA kita selalu diubah oleh kita panggil free radical tadi. Jadi sel-sel kanser tu, bila kita puasa, gula rendah dalam badan kita, sel kanser tu tak boleh hidup, dia tak boleh survive, dia boleh mati. Jadi sebab tu kalau kita tak nak kena kanser, selalulah mengamalkan puasa.